Ujang. Hello guys. What's up, man? Pantai Timur, man. Hujan, man. Aku tak boleh buat konten, man. Tak boleh buat fiskal, man. Tak boleh buat konten, man. Pantai Timur mah hujan lebat mah. Sudah 2-3-4 hari mah. Banjir mah. Ada 2-3 biji basikal mah nak buat mah. Tapi mah tak boleh buat mah. Sebab hujan. Semoga baik-baik selalu mah. Orang-orang kita mah. Semoga dilindungi mah. Hujan mah. Pantai Timur mah. Jadi mah, video kali ni mah, video pasal pasal ni mah, pasal KNGT mah. Video pasal koleksi-koleksi mah, pasal Grand GT ni mah. Hooray! Yes. Video koleksi mah, pasal Grand GT mah. Hooray! Tak susah mana pun mah nak pasang Grand GT ni mah. Agak susah lah sikit mah. Sebab tongkat ni mah tak pasang mah. Dia kena dalam suasana yang aman mah. Baru boleh pasang Grand GT mah. Tenang-tenang mah. Nah. Tenang-tenang mah. Nah. Tak susah mana pun mah nak pasang Grand GT ni mah. Eh, nampak muka mah. Bahaya mah. Nampak muka mah. Tak on mah. Yang ni mah Gomek 2010 mah. Grand GT ni mah aku pasang double mah. Saja je mah. Woi. Okey mah. Jom pasang crank mah. Hati-hati mah, tajam. Nampak muka mah. Tak on mah. Nampak muka tak on mah. Brush mah, pakai sabun mah. Satu, dua, tiga mah. Bola mah, masih hidup mah. Kasih on mah. Jom, masuk mah. Minyak grease dulu mah. Jangan lupa mah. Okey, okey, bola. Bola macam biasa. Bola. Ha. Tak susah mana pun mah nak pasang Grand GT ni mah.
krim ah. Krim. Krim ah. Krim. Oh, macam tu ke? Oh, macam tu ke? Okay, jom. Tak susah mana pun mah nak pasang kain GT ni mah. Eh, nampak muka mah bahaya mah. Bola, bola masih hidup. Lighting, lighting gelap mah, lighting gelap mah. Tak susah mana pun mah nak pasang kain GT ni mah. Tutup dah, tutup kamera dah. Tak susah mana pun mah nak pasang kain GT ni mah. Tutup dah, tutup kamera dah. Dah. Yes. Ujang mah, ujang mah. Ujang mah, ujang. Ini lampu mah. Safety mah untuk jalan malam mah. Oh, bising, bising, bising. Ha, kasih bunyi, Hong. Kasih bunyi, Hong. Oi, oi, bising, bising. Ha, bising, ma. Jiran ketidur, ma. Oi. Oi. Oi, tidur. Hujan mah. Aku tak boleh buat konten mah. Tak boleh buat biskam mah. Tak boleh buat biskam mah. Ah. Hujan mah. Tak boleh buat konten mah. Hujan mah. Thank you.